single seater okey, kalau dua seater kau kena sentiasa adjust tempat duduk. Kalau tak hantam tulang belakang. Apa kita stay tune. Jadi kita masuk ke pintu dulu, kita cari hati pintu dulu. Okay. Alright. Rider kental. Okay, sekarang ni kita daripada Bintulu nak pergi ke Miri. Jadi depan tu kalau tengok cuaca gelap, memang kat tempoh jalan. Jadi kita pakai raincoat sekejap, kita akan bergerak ke Miri terus. Okay. Thank you.
sampai dekat Batun ya. Kita break dulu sekejap. Lepas ni kita akan sambung balik terus ke Miri. Okay. Sampai di Miri Waterfront kan? Miri Waterfront. Miri Waterfront. Pukul 7.20. Oh, 7.20. Selamat sampai di Miri Waterfront. Alright. Besok kita akan tengok pergerakan kita yang terbaru lah. Mana kita akan pergi. Okay? Siap. Steady. Steady semua. Okay.